Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya Chef Ammar bersama saudagar kurma. Hari ini kita nak masak yang menu menarik, yang menu cantik. Selalu orang tanya, "Chef, bila you nak masak Bukhari?" InsyaAllah hari ini kita nak masak Bukhari. Tapi Bukhari apa? InsyaAllah kita nak masak Bukhari kambing, lamb shank. Alright. Beside Bukhari, we are going to do nasi vermicelli, mihun, Arabic style. We are going to use Chef Ammar ghee. You can find at Saudagar outlet. And we are going to use Chef Ammar Bukhari spice as well. And bahan-bahan ni lah. So, kita teruskan nak masak Bukhari lamb shank. Kita ada lamb shank. 4 pieces. 4 pieces lamb shank. Onion. 2 number. We're going to use daun ketumbar fresh. 1 cup. Pudina. 1 cup. Green chili. 4 number. We're going to use saffron. Chef Ammar brand. You can find at Saudagar Kurma. Garlic, tomato puree, and fresh tomato. Dan kita nak guna cili api. Orang Melayu cakap tak pedas, tak sedap. Kalau you ada pressure cooker, will be save a lot of time. Kalau kita ada pressure cooker, kita boleh jimat banyak masak. Tak payah tunggu sampai ni 2 jam habis masak lah. Kan? So dalam 45 minit pun boleh siap insya-Allah bil alamin. Kita ada Chef Ammar mini zaitun, extra virgin olive oil. Ini boleh dapat di Saudagar Kurma outlets. All outlets in Malaysia, Sabah, Sarawak pun ada insya-Allah bil alamin. Okey. Kalau 80 ml. Ada sudah pergi Saudagar Kurma website ke belum lagi? Kalau you tak tahu www.saudagarkurma.com. Senang nak remember insyaAllah. Okay. Kita tumis ni semua. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai warna dia emas. Okay. Cantik. We'll be putting Bismillahirrahmanirrahim onion. Masya Allah. Bau sedap. Cili api dalam 3 cukup. Kalau nak tambah suka-suka hati. Okay. Dan kita ada tomato paste. Masya Allah. Alright. Kita turunkan api sikit. Kita tambah tomato paste jadi hangus. Banyak senang. Green chili. Tengok kita tumis saja. Macam kita nak buat sambal. Dan kita taruh daun ketumbar. This one will bring your food to the next level. Kita taruh budina. This one will bring your food to the upper level. Okay. Kita nak taruh saffron. Bun saffron boleh dapat di Saudagar Kurma outlet all Malaysia. Sedikit dalam 1/4 teaspoon. Dan last not least, kita taruh tomato. Tengok, ini semua fresh ingredient macam mana. Bismillah, Masya Allah. Banyak-banyak segar dan banyak-banyak sedap. Saudagar Kurma cakap apa? Feel fresh. Okay. Macam kita buat sambal, exactly. Kita ambil lamb shank, 1, 2. Kedua sedapnya. 3. Dan 4. Alright. Kita sekarang tumis semua bahan ni. Bila tengok lamb shank dia jadi warna apa? Cantik. Orange, red color. Okay. Jangan lupa kita taruh garam. Dan air. Bismillahirrahmanirrahim.
Look at this. Look at this. MashaAllah. Kitabuka nak simpan ilmu. Kita nak berkongsi ilmu bersama saudagar kurma insyaAllah Rabbil Alamin. Okay. Bismillah, MashaAllah. Okay. Semua orang tanya, Chef, bila nak taruh Bukhari? Sekarang saya nak taruh Bukhari. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam 3 sudu setengah pun boleh. Dan selalu bila kita masak, bagi sedekah lah. InsyaAllah Tuhan bagi berkat untuk makanan kita. Alright. Alright. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Time management very important. Kita masak yang bahan-bahan nak ambil masa lama. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. We leave it for 45 minutes. MashaAllah, ada kena duduk di sini. Don't go anyway. Stay bersama saya. InsyaAllah, nak teach you how we are going to cook a beautiful vermicelli rice. Orang Malaysia panggil dia apa? Bihun rice lah. Okay. Saya Chef Ammar bersama Saudagar Kurma. Okay, sekarang kita nak masak nasi Arab mihun banyak mudah. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Harburiuk sini. Tengok macam mana kita kerja. Saya boleh masak untuk 100 orang, kita tak boleh bagi camuk-camuk dan kotor-kotor. Kita ada pisau, kita ada sudu, kita ada ni. Kita kena clean as you go. Kita nak guna Chef Ammar ghee. Ini semua boleh dapat di Saudagar Kurma outlets all around Malaysia. It is only one sudu. Tengok ini chef style. Tang minyak zaitun 50 ml cukup. Okay, pasal apa saya mix? Because saya tak mau my ghee to be burned very fast. Because ghee can be very fast burn, right? So kita ada mihun. This one boleh dapat di Saudagar Kurma also. Cakap sama dia, saya mahu bermisli Arab untuk yang Chef Ammar masalah. Okay. Please go to his website www.saudagarkurma.com dan you boleh tahu tempat dia mana, you boleh tahu branch-branch dia mana. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, cantiknya. Bila dia sudah start changing color ni to golden brown, kita terus angkat, taruh air. Because I nak stop the cooking process. Okay, see? Bila I taruh all the water, already cooking process been automatically stopped. This another tips bersama I dan Saudagar Kurma. Kita share kongsi sama-sama lah. Okay. Sekarang saya ambil beras. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah cuci 3-4 kali. Sudah rendam sama air 40 minit. Pertama 20 minit kita sudah tukar air dia. Dan kita sudah taruh fresh water. So dia tak ada, ada banyak starch lah. Okay. Taruh sini belakang. Kita sekarang kacau. Tengok macam mana air kacau. Gently ya. Air memang tak cukup. So kita kena tambah air. Tengok teknik ah. I don't have another cloth. So I angkat macam ni dan taruh. This is also another tip lah. Okay, kita angkat garam. Untuk 1 kilo saya taruh 2 tablespoon lah. Ini saya bagi sedekah. Kalau awak nak explore Saudagar Kurma, cepat-cepat pergi store dia. Banyak-banyak cantik. Tip top. Nice environment. Nice display. Very friendly staff. Semua ada Alhamdulillah Rabbil Alamin. Okay, tengok. So sekarang saya kacau lagi satu kali. Because saya tak mahu semua bihun only satu tempat. Saya mahu mihun
or bihun or shairiya to be evenly divided or evenly distributed between the rice. To me, the rice taste is very beautiful. Kalau you rasa garam dia lebih sikit, boleh ikut bro kita. Jangan lupa. Kalau you nak tahu, tunggu bersama saya dan saudagar kurma. Bismillahirrahmanirrahim. Sultan. Sudah betul. Orang tak percaya ini ada apa dalam. Tengok. Ini bukan ini cola. Tengok the color. Ada habatus sauda, ada ginger, ada royal jelly, ada honey, ada spring water. Dan dalam sini bawa-bawa, you boleh tengok. Nantilah kita go in details with you regarding Sultan drink lah, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. So, sekarang kita nak tengok ras kita, which is jadi nasi sekarang. Oh, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nak buat apa? Nak taruh minyak sabi. Bila dapat di saudagar kurma. Kita masak 1 kilo saja, jangan takut. Ini minyak sapi, sayuran benyak. Kalau orang tengok ini semua apa nak buat ni chef pula. Ni kita nak. We wanted to do Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mango lassi lah. Okey. Jadi sebelum mango lassi kita nak buat, kita nak kacau ni nasi. Yang Chef Ammar bunia. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Tabarakallah. Kita tak ada ilmu hitam, alhamdulillah. Kita masak yang sedap-sedap. Deban-deban orang semua ni. Sahabat kita, saudara-saudari, kawan-kawan. And to all friends around the world. Especially to Jordan. Jordan dan Malaysia. Alhamdulillah. Kita sahabat yang baiklah. Okey. Kita sudah turunkan api dan air tutup. Dan bagi dia rahat dalam 10 minit lah. Alright. Ini air tamah waste. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Tabarakallah. Sedapnya. Okey. Bahan-bahan dia for mango lassi. Kita ada fresh mango. Macam ni. Okey. Kita ada pistachio. Kita ada yogurt. Kita ada gula, saffron dan ais. Okey, ambil mango ni, tengok macam mana. Okey, masya Allah. See, kita maximize. Kita apa? Maximize. So kita tak ada wasting langsung. Bersama ais, Chef Ammar dan saudaga kurma. Kita insyaAllah nak bagi you macam mana. Tengok. Kalau ada lagi sikit, boleh. Tak ada masalah. Teknik yang baru. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. InsyaAllah. Saat ni, kita ambil mango. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ini dua. Bagilah. Mango kau-kau ni. Kita ambil gula. Because kita guna apa? Kita guna tairu. Yogurt. Ambil ais. Kalau kita nak pergi restoran, 5-star. Atau kita nak pergi shopping complex ke, kita nak pergi shopping ni semua, kita nak ambil mango lassi ke apa ke, kita lebih kurang kena bayar dalam berapa? RM16. Kita nak buat di rumah, cantik jugalah during weekend lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Dia banyak pakat. Kita buat apa? Saffron sedikit saja. Allah, tutup pula. Nanti. Every time you use saffron, please make sure that you close it. And you can keep it in your pete ice.
Okey, cantik. Air sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Cooking is an art. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okay. Ha. Some pistachio you can find at Saudagar Kurma. Bukan pistachio saja, ada banyak, ada cashew, pistachio, almond, name it lah. Okay. Here we go. Don't go anyway, bersama saya insyaAllah kita nak tunjuk you macam mana kita nak buat ni hidangan semua. Bye. Okay, sekarang kita nak hidangan makanan kita. Tengok, satu kain, ada kayu ni, satu kayu. Kalau berani macam kita, berani. Kalau tak berani, tak payah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bau dia pun sedap. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini semua beriuk ni, 1 kilo. Ini Chef Ammar beras punya. Okay, 1 kilo. Masya Allah. Itulah dia, bihun. Nasi Arab. Nasi syairiyah. Nama dia nasi syairiyah. Tengok, Masya Allah. Jangan lupa subscribe dalam Chef Ammar YouTube. Kita sudah buat mango lassi bersama saffron dan yogurt. Itu yang istimewa. Chef Ammar punya. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kita nak ambil. Bismillah. Salatu salam ala Rasulullah. Oho. Ini Chef Ammar Bukhari punya. Yang mantap. Ha. Itu dia. Suka tak? Masya Allah. This is Masak dari Hati. Masak Iman. Bersama Saudagar Kurma. Okay. Masya Allah. Betul-betul. Daging lembut. Macam bibi saya. Insya Allah kita ada banyak episod. Nak berkongsi bersama anda. Tengok. Allahumma salli alaihi ya Rasulullah. Itu dia. See, clean as you go. Ambil daging, tengok. Tengok. Masya Allah. 45 minit. Boleh masak. So, jangan pergi ke mana-mana bersama kami insya Allah. Dan Saudagar Kurma akan ada yang episode baru nak masuk. Cara baru, ilmu baru dan resepi baru.